untuk kita bersama pada malam ini. Kita sebenarnya hari ini kita akan bersama Ujang Sambura yang akan diiringi oleh pemuzik-pemuzik yang akan mengiringi Ujang untuk lagu-lagu yang akan disampaikan oleh Ujang Sambura. Dan kita juga ada antara pemuzik jemputan kita. Okey, pemuzik jemputan kita daripada Lam Metro yang datang daripada Kuala Kangsa. Okey, kita terima pemirsa bersama Lam Metro yang datang sekali kematikan Ujang. Yeah.
Okey, malam ni kita ada artis Samudra eh. Ujang Samudra. Jadi kami mengucapkan ribuan terima kasih di atas penganjuran Expo kerana telah sudi mengundang kami. Jadi nama band kami mungkin anda nak tahu, nama band kami ialah Crying Rockers ataupun Rockers apa ni. Jadi kami dibentuk khas untuk popularkan semula lagu-lagu irama rock kapak 80-an. Okay. Stop!
kami akan bawa lagu daripada Black Iron Maiden, lagu berjudul The Trooper. Yeah.
kita daripada jemputan yang untuk menghiburkan kita pada malam ni. Okey, sebentar lagi kita akan berhibur terus bersama rakan-rakan kita daripada Lansa Mudra untuk hiburan kita bersama. Dan untuk seketika waktu sementara, pemuzik-pemuzik kita membawa persiapan. Kita akan bersama lagu-lagu yang ingin saya gunakan khusus untuk anda, antara kompilasi lagu-lagu rock terakhir.